أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري wa ahlul anqa damma min lisani yafqahu qauli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal al alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyyil azim kitab pati parida kitab pati paridah muka surat 61 muka surat 61 baris yang ke-10 daripada bawah muka surat 61 baris yang ke-10 daripada bawah Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bi'ulumihi amin Dan dari kerana inilah Dan dari kerana inilah Dari kerana wajib uh, Memelihara akan ugamah dari kerana inilah daripada kerana wajib pelihara agama disuruh kita disuruh kita disuruh dituntut pada syarak disuruh kita yang disyariatkan atas kita perang kapi harbi dan yang murtad dan disuruh kita dan disuruh kita bersedia bersedia cari dan mengaji akan ilmu peperangan dan senjata dan tadbir cari jalan menolak kejahatan dan kezaliman mereka yang buat anayai ke atas kita dan mengaji ilmu siyasah dan sebagainya daripada ilmu-ilmu yang dapat meninggikan agama Allah ...Subhanahu wa ta'ala. Jangan... ...meruntuh... ...akan agama. Kemudian... ...dan... ...dan... ...dan. Dia lagi tak Dan... ...dan... ...dan. Dari kerana inilah... ...dari kerana... ...wajib... ...pelihara... ...ugama. Wajib... ...pelihara... ...ugama supaya tidak jatuh ke dalam kekufuran supaya tidak uh, cedera uh, tidak cedera akan segala yang diwajibkan dan pelihara agama supaya tidak kerja yang haram disuruh kita mana disuruh uh, di syariatkan Disuruh, disyariatkan, dituntut pada syarak Kita perang kapi harbi dan yang murtad Jadi sekarang ini pembicaraan Wajib atas mukallaf Memelihara kuliah yang enam Kuliah yang enam Perkataan ni macam sebut mengelepah lah Ingat perkataan ni sebab terkadang tutup guru ni disebut kuliah yang enam kuliah yang enam tetapi terkadang tidak diterjemahkan sebab apa? sebab ini perkataan biasa ini perkataan biasa kuliah yang enam ni wajib atas kita pelihara ni ini ilmu biasa jadi tutup guru ni kadang-kadang contohnya pelihara nasab dia akan bicara apa? Pelihara keturunan. Jangan berlaku zina. Pelihara nasab, pelihara keturunan ini... Termasuk dalam pelihara kuliah yang enam. Haa, tadi hura dicamuh gitu. ha, akal kena pelihara. Jangan ha, minum minuman yang membabukkan. Sebab pelihara akal ini... Termasuk di dalam kewajipan kita pelihara kuliah yang enam. Tapi hanya terkadang tugu sebut gitu je. Kita dengar kuliah satu. Yang enam pula satu lagi. Ha. Apa dia kuliah? Apa dia enam? Dia kuliah ni beberapa perkara yang dibangsakan kepada sekalian. Kenapa dinamakan kuliah? Kerana daripada perkara ni tercabang terjuzuk daripadanya beberapa hukum yang banyak atibah kuliah satu lagi juziat. kuli juzi kuli ni sekalian juzi ni juzuk lah juzuk sebahagian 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 jadi kuli ni perkara yang besar yang mana tercabang di bawahnya tercabang tu dipanggil terjuzu terbahagi di bawah ni banyak hukum hakam banyak hukum hakam yang tercabang daripada kuliah ni kuliah ni ada berapa yang wajib dipelihara ada enam kuliah mana pelihara agama pelihara diri pelihara akal pelihara nasab keturunan pelihara kita punya maruah kita ada image wajib pelihara imej wajib pelihara maruah kalau kita tidak pelihara imej walaupun apa yang kita buat itu bukan haram pun tak ada haram pun tetapi apabila perbuatan kita walaupun harus hukum asalnya tetapi menjatuhkan imej kita maka haram juga contoh kita orang tua kita orang tua janji pakaian yang menutupi aurat. Hak tu kewajipan kita. Tapi kita orang tua ayah haji pula duduk masjid pula kita pergi ambil pakaian anak kita yang muda. Ha nak paeseng sikit hari ni. Nak pakai dengan seluar jin ke contohnya. Mari angin muda sekali ni, mari angin muda. Oh dia pun ambil seluar jin anak dia. Dia ambil baju t-shirt, bukan gambar pelik-pelik anak dia, bukan gambar pelik pun, gambar bola gitu je. Tak ada dosa gambar bola tu. Oh dia pun ambil tapi sudu anak dia, kena tapi sudu. Ha, apa okay, panggil apa tapi apa tu? Tapi sudu lah sudu ada panggil apa? Ha. Pakai seluar jin menutupi aurat antara pusat dan lutut, tetapi berpakaian seumpama tu kena tak dengan maruah kita. Oh dak kenalah kita orang tua orang agama ayah haji pula. Haram menjatuhkan maruah. Orang ni sudah tidak diterima punya siang dia. Saksi nikah tidak boleh diterima. Kadak ni. Sebab dia sudah menjatuhkan maruah dia. Apa yang dibuat tu bukan benda-benda haram sekalipun. Contoh. Kalau kita makan sambil berjalan. Bukan makruh je, bukan haram pun. Kita orang tua balik kedai, makan sekering. sambil-sambil berjalan, makan sekering. Ha. Dah tu dah maruah kita sebagai orang tua ya haji. Eh bukan haram pun, makan sambil berjalan makruh je. Lepas tu ambil kacang pula, lambung nganga mulut ngap. Ha. Lambung nganga mulut ngap. Haram ke? Tak haram. Tapi macam mana image maruah? Kena ke tak? Ha, dia panggil tidak berperangan seumpama. Maka orang ni bukan lagi orang yang adil. bukan orang adil ni. Tak boleh jadi wali nikah. Tak boleh jadi saksi nikah. Jatuh maru'ah. Yang dibuat tu bukan benda haram. Mana apa ni? Jaga maru'ah ni sangat besar dalam agama. Kuliah yang enam. Ha, jaga harta. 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 Itu kuliah yang enam. Cari harta tak wajib. Pelihara harta tu wajib. Sebab apa daripada harta ni tercabang. Banyak hukum daripada harta ni. Ha, tercabang hukumnya wajib zakat. Tercabang hukumnya sunat sedekah jariah. Apa ha, adat ni? Tercabang hukumnya jangan gunakan harta pada perkara yang diharamkan. Ini banyak hukum hakam dia. Hati dia panggil kulliyat dipanggil. kuliah yang enam. Jadi kuliah ni aa, beberapa perkara yang dibangsakan kepada kul sekalian. Yang mana kenapa dia panggil kuli... kuliah, Kuliyung lah kalau satu. kuliah kerana dia ada enam. Dinamakan kuli... kerana tercabang, terjuzuk daripadanya beberapa hukum yang banyak. Ha, kuliah ada berapa yang wajib kita pelihara? Ada enam. Yang pertama, yang paling besar sekali adalah pelihara agama. Ha, tak besar sekali. Ha, pelihara agama lah nombor satunya. ...itu yang paling besar sekali. Kita nak memelihara agama ni mana agama kita lengkap. Kita agama lengkap. Mana agama kita? Di awal kitab sudah bicara. Agama kita ni merangkumi tiga rukun, Islam, iman dan ihsan. Itu agama lengkap komponen agama menjadi orang beragama yang sebenar. Di awal kitab Fatih Faridah didatangkan empat tanda beragama yang sebenar dimulai dengan i'tiqad yang i'tiqad yang betul i'tiqad ahli sunnah wal jamaah. Ha, ni ini hak pertama siapa yang orang beragama yang sebenar orang yang beri'tiqad dengan i'tiqad ahli sunnah wal jemaah fadu'ain tauhid kena kemah mulik ha, beragama barulah pergi pada pelahiran agama tapi kalau beraktikah dengan aktikah yang terpesu, nak pelihara agama macam mana? Beragama pun tidak, walaupun zahirnya semayang puasa. Jadi apabila beragama, lengkap, Islam, iman dan ihsan, ha, pelihara agama itu. Wajib pelihara agama. Wajib jaga agama diri kita. Pelihara agama diri kita, pelihara agama keluarga kita, kita nak pelihara agama keluarga kita Pastikan keluarga kita beragama Pasti keluarga kita beragama Bila kita beragama Keluarga kita beragama Selamat dunia Selamat akhirah Sebab diturunkan agama oleh Allah Untuk uh, menyelamatkan hamba Di dunia dan di akhirah Kebaikan kepada hamba Di dunia di akhirah jadi kita ni nak beragama, nak bawa agama dalam keluarga kita, apa dia agama? Islam, iman dan ihsan. Tanda agama lagi yang empat perkara tu, mengerjakan suruhan zahir dan batin. Meninggal larangan zahir dan batin, pekah dan tasawuf. Itu orang yang beragama. Dimulai dengan orang yang berakidah dengan akidah Ahlussunnah Wal Jamaah. Dan pergi kepada bahagian-bahagian agama ni. Zahir dan batin. Ha, pelihara agama. Ha, ni pelihara agama. Pelihara agama yang pertama. Supaya tidak jatuh ke, ke, ke dalam kufur. Ha, kufur sama ada pada pegangan. Sama ada pada perbuatan. Sama ada kufur pada perkataan. Ha, nanti di hadapan dia akan cerita sebab-sebab menyebabkan jadi murtad wali azabillah dia akan bicara di hadapan di muka surat muka surat sebelah je habis tajuk kuliah yang enam ni habis tajuk je dia pun masuk tajuk riddah atau murtad kemudian di muka surat 63 di atas tu sebab murtad tiga perkara ha ni asbabur riddah ini semua ilmu-ilmu yang wajib fardu ain kita mempelajari yang pertama i'tiqad yang salah yang kedua perkataan hati yang kedua yang ketiga perbuatan yang kedua perkataan seperti dikata bagi orang Islam hei kafir eh hey, kamu ni kafir kamu ni ha ni kata kepada orang Islam kalau memang dia kapi kapi lah ada orang kapi maruh kata dia kapi dia orang kapi orang kapi betul lah ni dia maruh kata dia kapi lepas tu nak kata apa non muslim gitu <tuk lean> <kannati> dia memang kapi lah oh, dia kata Oh, maknanya kita orang pun dia kata kafir juga. Oh, dia memang dia kafir. Ni mau kata dia kafir. Ha? Ya. Mana dia apa? Non muslim. Dia tahu. Uh -huh. kapi lah. Ha. Uh. Kata orang kafir tu kafir memanglah. Ha uh. ni seperti dia kata bagi orang Islam. Hei kafir, kamu ni kafir. Ha uh. ni. Dia panggil asbabur ridah dia panggil. Uh. Apa agama sebab tidak jatuh kufur, jatuh murtad. Iktikad eh, ke, perkataan ke, per, uh, perbuatan ke, Perbuatan upama sujud kepada makhluk itu perbuatan. Umpama perbuatan ni ambil al-Quran, dia kencing atas al-Quran. Ha hak tu murtadlah, kafirlah, jatuh agama. Dulu pernah timbu ajaran kan? Bukan ajaranlah. Ha lah nah, black matter ke apa dulu? Black matter tau Di antara upacara dia nya kencing atas al-Quran. Bukan gitulah tau, lebih kurang. Dia ada upacara dia untuk menyertai kumpulan mereka Antara upacaranya gitulah kencing atau Quran ke pijak al-Quran ke itu perbuatan yang menyebabkan jatuh kapi. Bukan setakat haram besar-besar bukan. Jafat tahap jatuh kapi. Itu perbuatan. Jadi pelihara agama supaya jangan jatuh kepada kapi pegangan leher molek ha, pegangan jaga molek berpegang dengan aktiqat yang sebenar jaga aktiqat jangan berubah jangan berpegang dengan aktiqat yang salah dia bab aktiqat bab iman ni waktu oh insya insyaAllah dah bila kita berpegang kejap dah tak, tak gerak dah Tunya tapi di ha, diperingatkan juga sebab kita ni ha etikok tu sebenar tapi kuat ke dak kuat kuat ke dak kuat nak kuat ni bukan dengan belajar tauhid dengan taat zahir taat batin taat zahir taat batin itulah yang menguatkan akidah Bukan kata kita nak kuat akidah, okay, kita kena ulang-ulang belajar sifat 20. Bukan. Kita ulang-ulang belajar sifat 20 untuk memantapkan. Untuk memantapkan pegangan kita biar betul-betul pegangan alisunah wajah ma oh. ma'ah. Ada untuk memastikan betul kita ni pegangan ahli sunnah jemaah. Ha betul doh. Ha nak kuat, ha, nak kuat ke nak tebal ke gitulah nak kuat iman nak tebal iman Itu tu bukan mari daripada belajar tauhid sepa 20 mari daripada taat zahir taat batin pekoh tasawuf itulah yang akan mengkuatkan iman akidah menebalkan iman dan akidah sebaliknya kederhakaan maksiat akan menipiskan iman akidah akan melemahkan iman dan akidah Di iman yang sentiasa meningkat adalah iman para-para ambia. Iman yang apa apa? Uh, yang statik, statik. Oh, apa panggil statik tau? Statik mana naik pun tidak, turun pun tidak. Iman para-para malaikat. Iman para-para ambia naik sentiasa. Iman yang statik, statik ni naik pun tidak, turun pun tidak iman para-para malaikat. Iman hak tidak steady. Naik turun, naik turun. Iman anak Adam lah. Kuat wa amat, iman jadi naik. Jadi kuat, jadi tebal. Buat maksiyah, iman jadi rendah. Ha, uh, jadi nipih. Ha, uh, jadi tak kuat imannya, lemah iman. Ha, tu. Hak turun naiknya, iman kita lah. Iman anak Adam ni. Jadi yang yang kita nak kena jaganya Iman tu kuat ke dak? Iman sah tu tetap nombor satu dah tu. Oh tu betul lah untuk pastikan... Iman kita sah, akidah kita betul, belajar molek. Tauhid sifat 20 ha fardu ain. Contoh dah kita pati paridah belajar molek. Kena kemah molek untuk pastikan Iman akidah kita betul. Ha kemudian nak kuat sebab apa? Nak jaga iman ni. Yang paling besar jaga iman Jaga akidah ni Buat agama ni Usuluding ya, Iman akidah Tapak agama Hak paling nak jaganya Ketika khatimah Ketika kesudahan nak mati Sebab masa tu Syaitan goda iman akidah Syaitan tak goda dah, Jangan semayang Jangan puasa Jangan tutup aurat Tak ada dah situ Tak ada dah waktunya Ada ni syaitan dah goda dah tu nanti kamu makan riba nanti kamu ambil rasuah tak ada dah yang uh, syaitan goda pada masa nak mati tu iman yang mana pada masa nak mati dia diumpamakan syaitan kehumu anak adam ni diumpamakan semuk kehumumanisan diumpamakan seperti semuk semuk semu dah saya pun nak sebut payah. Saya sebut seremuk Orang dia kata tak dok seremuk Ada. Orang sebut seremuk Ke mana? So. Orang kata. Semuk ke seremuk Ya? Ha? Semuk pasal buku. seremuk itu sebut. Payah. dulu dia sebut seremuk Seremung. Orang tak kena kerti seremung. Dia umpamakan semuk kerumuh manisan. Masa nak mati ni. Sebab apa? Di situlah penilaian. Pe'aktibaran Al-Ibrah Nabi kata Bi khawatimiha Pe'aktibaran Di kesudahan Bahagia di syurga Di kesudahan Celaka ahli neraka Di kesudahan Tapi di kesudahan pun Mari mana? Mari daripada kehidupan kita lah Al-mar'u yam, Yamutu ala ma'asha'alaih Seseorang mati atas kehidupan dia. Seseorang mati Nabi kata atas kehidupan dia. Kalau kehidupan dia dengar ilmu iman amal, kehidupan dia ilmu iman amal, insyaAllah dia mati atas iman dan amal. Kehidupan dia kehidupan. Al-mar'u yamu tu'amla ma'asha'alaih. Macam mana kehidupan? Memanglah. Peraktibarannya di kesudahan. Tapi kesudahan tu bukan ke situ, ke daripada kehidupan. Bandingan dia ginilah. Budak-budak belajar ni, di mana kemuncak dia? Berjaya ke, tidak berjaya ke, di mana kira? Di keluar keputusan peperiksaan lah. Pada ni? Keluar keputusan peperiksaan, ha, di situlah. Perkiraan. Budak ni berjaya ke tak berjaya, di keputusan dia. Tapi budak ni dapat keputusan baik bukan di situ. Ni siamalang, siamalang, siamalang malam, siang duk belajar ni. Sebaliknya budak yang gagal bukan gagalnya di situ. Gagal daripada kehidupan dia. Malah, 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 malah. Akhirnya di kemuncak tu gagal. Tapi dia katakan, ha di situlah. Kamu berjaya ke, kamu tak berjaya ke apabila keluar keputusan peperiksaan. Tapi, hak keputusan berjaya ke tak berjaya, mari mana? Mari situ. Dok ni mari daripada hari-hari, hari-hari ni. Belajar macam mana? Sama juga dengan hak kata kustodan dekat nak mati tu. Nah, kehidupan macam mana? Kalau kehidupannya tanpa peduli ilmu, iman dan amal, maka kematian dia begitulah. Kalau kehidupan dia dengan akidah yang salah, masih nak mati macam mana? Tahta masyiatillah ha? Dia bawa kehendak Allah ha? Allah kehendak macam mana? Apabila kehidupan dia dengan akidah yang salah Walaupun semayang dia betul Walaupun baca Quran dia dengan ilmu Semayang tuan tak terima, tak ada pahala Baca Quran tuan tak terima, tak ada pahala Yang ada dalam kehidupan dia Dosa besar akidah salah Betul? Kehidupan dia seumpama tu Mati macam mana? Ha, kehidupan dia, iman akidah dia comel. Tapi amalan dia tak comel. Iman jadi lemah. Jadi, dia menghadapi kesudah dengan iman yang lemah. Ha, ini sangat-sangat ditakuti. Ha, kehidupan dia dengan ilmu, dengan iman amal, dia jaga aman. Berlaku dosa, segera bertaubat, Berlaku dosa, segera bertaubah. Tandak ni. Kehidupan dia, ilmu, iman, amal. Ilmu, iman, amal ha, jadi pada nak masa nak matinya mudah-mudahan mati dengan mati yang baik ha, ini kehidupan ni. jadi kalau bak iman akidah comel kekuatan ni tu. sebab apa? tadilah bila amalan kurang kita, seseorang akan lapor dah ketika nak mati ha, tu syaitan mai goda orang kata syaitan akan kerumum umpama semut kerumum manisan sebab di situlah sama ada seseorang anak adam berjaya ataupun gagal dan di situlah sama ada syaitan tu berjaya ataupun gagal ha ni ni dua-dua ni dua-dua ni berlawan di kesudahan ketika nak mati itulah berjaya ke gagal ke anak adam berjaya ke gagal ke syaitan sebab Walli azabillah kalau syaitan berjaya goda di saat tu maka berjaya sungguhlah syaitan anak Adam tu akan mati kufur walli azabillah kalau ketika tu syaitan gagal maka berjayalah anak Adam anak Adam yang mati dalam keadaan bahagia husnul khatimah mati dalam iman yang selamat sebab sekarang ni masa dalam kehidupan ni syaitan goda Seseorang turut godaan syaitan. Berjaya syaitan. Berjaya terkadang sementara. Kemudian seseorang kembali insya. Bertaubah kepada Allah. Menangi syaitan. Memang syaitan berjaya. Sebab dia berjaya goda anak Adam. Tapi berjaya di permulaan. Apabila seseorang anak Adam ini sedar. Dia bertaubah kepada Allah. Syaitan menangi. Ada ni. Berjaya lah mula-mula. Ha, tapi kalau berjaya di tekak nak mati anak Adam ni. Kalau dia berjaya. Berjaya betul lah. Kalau dia gagal. Gagal betul. Kalau dalam kehidupan ni. Kehidupan ni. Dia goda anak Adam. Tak berjaya. Gagal. Gagal. Dia goda lagi. Gagal. Dia goda lagi. Boleh ke dia? Begitulah. Kalau dalam kehidupan ni. Berjaya gagal. Berjaya gagal. Sama lah anak Adam. Berjaya lawan godaan syaitan. Gagal lawan godaan syaitan, bertaubat kepada Allah. Ha tu naik, tu naik. Tapi di khatimah dekat nak mati. Ha di situlah pelihara agama daripada jatuh kepada kufur. Anak nak inilah dalam kehidupan kita kena kehidupan beragama. Akidah comel Perintah-perintah agama zahir dan batin Comel, pekoh dan Tasawuf... Hobat Pelihara jatuh pada kufur dalam kehidupan ni insya-Allah ayam nak besarnya tu ketika nak mati. Dia kena akidah yang betul. Akidah yang kuat, yang tebal, yang mantap. Iman yang kuat, yang tebal, yang mantap. Untuk hadapi fitnah dekat nak mati. Kita ni ada dua fitnah yang besar. Yang kita doa sebelum daripada memberi salam tu. Allahumma inni a'udzubika min min azabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Di situ ada dua fitnah besar. Ha fitnah alam barzakh itu fitnah lepas nak mati. Fitnah neraka itu selepas daripada hisab. Yang kita bicara di sini sebab di situ ada empat perkara yang kita minta berlindung dengan Allah. Fitnah kubur lepas mati. Api neraka nu, lepas daripada hisab. Kita bicara ni masa kita hidup. Dalam dalam doa minta berlindung empat perkara ni, ada dua yang yang berlaku atas, dalam kehidupan kita. Ada dua. Mana? Fitnah dekat nak mati dan fitnah dajal. Fitnah dekat nak mati dan fitnah dajjal. Fitnah uh, azab kubur tu kemudian. Fitnah neraka itu kemudian. Ini dalam kehidupan kita ni. Fitnah dekat nak mati. Apa fitnah dia? Iman akidah. Fitnah dajjal. Iman akidah. Macam sebut tadi lah. Dekat nak mati. Syaitan tak goda dah. Jangan kamu semayang. Jangan kamu posa. Tak ada dah tu. Fitnah masa tu adalah fitnah iman aqidah. Hani fitnah dekat nak mati ini umum. Kena pada semua orang nak mati. Fitnah dajjal khas kepada mereka yang hidup di akhir zaman. Fitnah dekat nak mati umum, semua kena belaka. Ada pun fitnah dajjal khas pada mereka yang hidup di akhir zaman. Kedua-dua fitnah aqidah. Di dekat nak mati pun fitnah akidah. Nak pelihara supaya tidak jatuh kufur akidah. Kufur iman. Itu mari daripada dalam kehidupan kita ni. Amal kena banyak. Berlaku dosa, bertaubah segera. Jangan buat buat mudah-mudah. Alah dosa kecil je. Alah dosa kecil je. Memperkecil-kecilkan dosa. Dosa tu akan melemahkan iman kita. Ini panggil apa ni? Pelihara agama, supaya tidak jatuh ke dalam kubur dan supaya tidak cedera yang wajib dan dan tidak kerja yang haram zahir batin kena pelihara yang pertama pelihara supaya tidak jatuh ke dalam kubur itu pelihara iman yang kedua pelihara supaya tidak cedera yang wajib dan tidak mengkerjakan yang haram hak tu pekot tasawulah hak wajib zahir semaya buat molek Hak wajib, hak hmm, batin tasawuf... Kena buat molek, taubah. Kena lengkapkan syarat dan rukun. Ha, ni. Kemudian, pelihara hak, hak zuhir, hak haram. Pelihara molek. Ha, hak haram daripada mata, telinga, lidah. Kena pelihara molek. Ha, kemudian, hak haram, hak batin. Ria, uju, takabur. Pelihara molek. Itu panggil pelihara agama. Anak pelihara agama ni lah. Islam, iman dan ihsan fardu ain tauhid, fikah dan tasawuf. Ini bicara bab nak beragama. Tanpa fardu ain tauhid, fikah tasawuf, agama jadi mana? Tanpa Islam, iman dan ihsan. Itu rukun agama. Agama ni bukan dakwaan. Agama ni bukan uniform sahaja. Kita ada uniform agama. Orang Islam pakai yang secara orang Islam. Orang Islam berpakaian tidak sama dengan orang kapi. Ada beza pakaian orang Islam dengan pakaian orang kapi. Itu uniform. Itu uniform agama kena jaga. Tapi bukan hanya uniform. Agama yang merangkumi Islam, iman dan ihsan. Pelihara agama diri, pelihara agama keluarga. Tapi yang pertamanya pastikan diri dan keluarga betul-betul atas jalan agama. Aku lebih luah lagi untuk pelera agama ni. Dan dari kerana inilah dari kerana wajib pelera agama ni disuruh kita perang kafir harbi <coughs> dan yang murtad. Kafir harbi. Kafir zimmi. Kafir muahad. Kafir mustaman, dia banyaklah kafir ni. Kafir harbi ni, Kapi kafir yang merosokkan agama kita. Kerja dia nak merosokkan agama. Kapi Harbi ni hak memang memerangi umat Islam. Itu Kapi Harbi. Dan juga Kapi Harbi ni kapi yang kerja nak merosokkan agama. Dia nak merosokkan agama. Dia kapi tu urusan dia. Lakum dinukum waliyadin. Lakum dinukum waliyadin. Bagi kamu agama kamu. Bagi kita orang Islam, agama kita. Islam tidak memaksa orang kafir masuk agama Islam. anda ni. Jadi kamu, bagi kamu agama kamu. Jangan duduk bicara bahagian agama Islam. Jangan campur tangan dalam urusan agama Islam. Bila, apabila nak menetapkan satu-satu peraturan untuk orang Islam, orang kapir jangan campur tangan. Bila nak menetapkan satu-satu peraturan kepada orang Islam. Orang Islam ni dia sudah duduk di bawah eh, di bawah kekuasaan umat Islam. Oh kafe itu urusan dia. Itu hak dia. Orang Islam di kedudukan atas peraturan Islam. Bila nak menetapkan satu peraturan untuk umat Islam, orang kafe pula duduk sibuk-sibuk. Orang kafe yang nak merosakkan agama Islam. Hak di merosokkan secara individu tu secara individu lah. Orang Islam berkawan dengan kapi, akhirnya orang Islam perangai macam orang kapi. itu secara individu. Kan Secara lebih umum ni. Bila nak menetapkan satu-satu pe perkara yang berkait dengan orang Islam. Masalah orang Islam. Orang kapi pula duduk sibuknya. Orang kapi yang nak merosokkan agama Islam. Hidup sibuk apabila nak meletakkan satu-satu peraturan untuk orang Islam. Untuk orang Islam. Itu kapi harbi, kapi yang nak merosokkan agama Islam. Itu kapi yang yang kapi yang diperangi, kapi yang seumpama tu. Adapun kapi zimmi ni, ah kapi zimmi dia kapi yang duduk di bawah uh, peraturan undang-undang Islam. tu kapi zimmi. Nak jadi kapi zimmi ni dibicara panjang lah pulaknya. Uh, kapi wasani, kapi penyembah berhala. Boleh tak jadi kapi zimmi? Atau banyak bicara lah pulak situnya. Kapi zimmi duduk di bawah peraturan Islam. kapi yang ada janji dengan orang Islam untuk aman damai kapi yang diberi jaminan keamanan umpama kapi mari tempat kita diberi visa ah ha, tu kapi yang mustakman nyawa harta mereka dipelihara sebab dia sudah diberi keamanan untuk masuk negara Islam dengan visa contohnya orang kapi tak boleh disentuh dia sebab dia sudah diberi keamanan untuk datang ke tempat kita Ha harbi ni kafe yang nak merosakkan agama Islam. Dan yang murtad, ha yang murtad ni wajib diperangi akan orang murtad. Dia nak merosakkan agama ni dua golongan ni. Kafe harbi dengan puak murtad. Ha ni dia puja sama dua ni. Nak merosakkan agama. Orang murtad pun wajib diperangi. Man badala dinahu faqtuluhu nabi kata sesiapa yang menukar agama agamanya maka naklah kamu bunuh akannya, nabi kata ini balik kepada hukum hudud hukum agama balik pada hukum agama bicara beri peluang untuk bertaubat tidak mau bertaubat baulah hukum bunuh ini hukum agama ada ni dia Islam tidak memaksa orang kafir masuk Islam. Tetapi apabila masuk sahaja Islam, dia sudah terikat dengan hukum Islam. Dia tak boleh nak buat Islam ni macam pakai baju kain. Tak nak pakai-pakai, tak nak buka-buka, tak boleh. Islam tidak memaksa masuk agama Islam. Bila masuk sahaja, kamu tidak boleh keluar lagi daripada agama Islam. Sebab apa? Sebab kamu sudah masuk pada agama yang sebenar. Ada ni. Dah kalau gitu kalau Islam keluar Islam kena bunuh. Dah kalau agama lain keluar agama dia kena bunuh juga ah. Itu bukan agama sebenar. Nak bunuh apa? Dia keluar daripada agama yang tak sebenar, masuk agama tak sebenar yang lain. Kenapa nak bunuh? Dia keluar daripada agama yang tak sebenar, masuk agama Islam. Agama yang sebenar sama telah lah. Ha, nak keluar balik tak boleh. Sebab apa? Sebab kamu sudah masuk dalam agama yang sebenar. Ada orang dia buat macam sama orang Macam sama macam mana Maknanya kita nak buat peraturan Apabila masuk Islam Ataupun orang Islam asal Tak boleh keluar Islam Orang kapil akan minta peraturan yang sama juga nanti Orang kapil akan minta peraturan Tak benarkan penganut mereka keluar agama mereka Tak boleh buat peraturan tu Sebab kamu bukan agama sebenar Jangan samakan dengan agama Islam Ada orang Islam sendiri yang beranggapan kita Bebaskanlah orang Islam nak keluar daripada Islam supaya kita boleh cari orang bukan Islam masuk Islam. Sebab kalau kita nak sekat orang Islam keluar daripada agama Islam, akhirnya orang penganut agama lain akan minta peraturan yang sama nak nak sekat penganut agama-agama kafir ini kepada masuk Islam. Eh takkan sama. Tapi orang Islam yang beranggapan begitu, bebaskan dia kata. Tambahan pula kalau dia sudah nak keluar daripada Islam, keluarlah lagi baik daripada dia merosokkan di, agama daripada dalam, biar dia keluar. Tetapi agama Islam tawaran yang lebih terbuk yang lebih baik. Maka kita boleh tarik orang bukan Islam kembali balik masuk pada agama Islam. Bunyi comel. Yalah, bebas kan? Bebas. Hak Islam nak keluar? Keluar gila. Buat apa nak serabut dalam agama Islam? Dia akan merosokkan agama Islam. Tapi kita boleh tarik orang buka Islam kepada Islam. Kalau nak keluar, biar keluar. Bukan begitu. Pandangan agama bukan begitu. Kalau ada nak Islam, tak boleh keluar. Kalau luar Islam, itulah kita nak dakwah masuk Islam. Hak ni nak merosak dalam, dia nak murtad. Beri, beri ilmu pengajaran kepada Counseling ke dia. Sebab kamu ni duduk dalam agama Islam, agama yang sebenar. Kamu tak boleh lari dah. Dia nak berontak juga. Ha, Kena, kena ambil tindakan lah. Dia tak akan sama. pandai ni. Ada orang beranggapan. Kalau nak sekat orang Islam ada keluar agama Islam. Akhirnya orang agama lain. Akan minta supaya. Uh, buat sekatan jugalah. Orang mereka tak boleh keluar daripada agama mereka. Tak sama di sini. Tambahan pula di tempat kita ni. Kan, agama rasminya agama Islam. Sama telah lah pula. Tak akan sama. Tapi tempat kita tidak ada peraturan ni Tidak ada Tidak ada peraturan yang boleh menyekat orang Islam Keluar daripada agama Islam Tidak ada peraturan Tidak ada, tidak ada Bila seseorang murtad Hanya diberi kaunseling saja. Selepas daripada tu di nak, dia nak murtad juga Tidak ada satu peraturan yang boleh menyekat Bila umur 18 tahun ke atas Bebas Ha, tak ada. Hmm. Tak ada peraturan yang menyekat. Hanya konseling saja. Orang yang buka Islam, masuk Islam, kerana berkahwin, kemudian bercerai, dia kembali pada agama dia itu satu hal. Orang Islam sendiri yang keluar agama Islam. Tiada peraturan yang boleh menyekat. Ada ha, ni? Umur 18 tahun ke atas tidak ada peraturan yang boleh menyekat. Kita ingat dak kisah Aisyah Bukhari. Aisyah Bukhari. Mu batu pahak ke batu pahat ke wallahu alam lah sebelah Johor. Ingat? Aisyah Bukhari. Ayah dia tu imam. Ayah dia. Aisyah Bukhari ni kafi ingat dada, yasin ingat dada, Oh surah-surah penting tu diingat dada. Ha, kita ingat Yasin. Ingat Kahfi. Aisyah Bukhari ingat Yasin ingat Kahfi. Anak perempuan seorang, ayah dia tu imam. Bekerja di Kuala Lumpur di bank akhirnya dia nak berkahwin dengan pengurus bank yang beragama kafi Maka pergi timah. Uh, Belawang lah. Belawang, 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 belawang. Masa tu. ...dapat kembali pada keluarga. Keluarga pun tu balik. Fandak ni. Sebab budak ni tak boleh nak baca Quran lah. Tu balik pulih, balik hilang semula. Hilang semula. Fandak ni. Maka timbulah dakwaan-dakwaan. Mana hok ni, uh, ni, lah ni... Ripuk lah hok ni, ripuk hok ni, ripuk. Dia ripuk-meripuk dengan poli. Fandak ni. Ripuk lah dikatakan kurung ke apa. Ripuk meripuk. Jadi, jadi kih mahkamah. Yang ayah Haji Bukhari arwah dah. Dia, dia minta pertolongan kepada atasan dia. Dia orang kerajaan. Dia orang kerajaan dia minta pertolongan naik atas. Tidak ada seorang pun boleh menolong. Sebab tidak ada undang-undang yang boleh menghalang. Bukan tidak menolong masa itu. Bukan tidak menolong keluar kenyataan daripada mereka yang pegang jawatan dalam agama. yang paling besar dalam agama keluar kenyataan. Isu Aisyah Bukhari bukan isu agama tapi isu perkahwinan yang tidak direstui oleh ibu bapa. Bukan kerana agama. Bukan kerana agama. Sekarang ni Aisyah Bukhari sudah berkahwin dengan pasangan dia di Thailand, pasangan dia sudah masuk Islam. Ini satu pembohongan yang sangat jahat. Orang ni sudah mati ni, awak kerja ni sudah mati. Memanglah perkara tidak disetui sebab bukan wakape tu masuk Islam. Aisyah Bukhari tu pergi gereja tu. Memang tidak akan disetui. Dia kata bukan kerana agama sebab nikah di Thailand dah masuk Islam dah yang yang lelaki bukan kata nak tolong padan ni ha masa tu jadi isu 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 hilang hilang padan ni masa tu di Johor Bahru tu tampal muka Aisyah Bukhari di mana-mana tempat awam kalau jumpa maklumkan masa tu hilang macam boleh hilang dia ada ke mahkamah Periksa, periksa, periksa. Keluar melalui tambak Johor. Dengan pihak yang tertentu. Hidup di Australia. Sebab apa? Sebab. Tidak ada undang-undang yang boleh menolong keluarga Aisyah Bukhari. Untuk pertahankan agama Aisyah Bukhari. Tak ada, tak ada. Yang kita fikir. Atau anak dia. Kita orang Islam yang beriman. Kita bersaudara. Ini isu agama. Isu agama. Itu contoh banyak lagi isu-isu yang lain isu hartina atau banyak lagi isu yang lain isu-isu yang berkait dengan agama ini cerita orang orang Melayu beragama Islam Orang kapi masuk Islam nak berkahwin Kemudian pasangan Islam tu Tidak bertanggungjawab Bercerah Tanpa pembelaan Akhirnya kembali kepada Keluarga kapi, kembali pada agama kapi Itu oh, banyaklah seumpama tu Macam mana kita undang-undang yang seumpama tu Kita dalam agama Betul, orang murtad ni dibunuh tapi kita kena faham biah suasana. Agama kita bukan nak menghukum. Kalau murtad kita nak bunuh, murtad kita nak bunuh. Kalau kita kembali statistik orang buka Islam yang masuk Islam kerana perkahwinan, kemudian berlaku perceraian, mereka kembali pada agama, mereka kembali pada keluarga asal mereka, memang ada yang kembali kepada agama kafir. Lepas tu nak takat nak bunuh ha? ...kita kena tengok suasana. Kenapa jadi seumpama itu? Sebab tidak ada suasana agama... ...di kalangan orang Islam. Tidak ada suasana agama di... ...kalau kata berkahwin tadi... ...pasangan dia pun tak ada agama. Keluarga pasangan dia pun tak ada agama. Maka orang masuk agama Islam ni... ...mereka tak akan faham agama. Kemudian dah lah tak, tak ada agama. Tak faham agama orang Melayu. Lepas tu menganayai pula pasangan dia... Takwi ilmu agama dah contoh-contoh. Dia berkahwin dengan perempuan yang mu'allah. Mu'allah pun masuk Islam kerana nak kahwin dengan dia. Tapi yang lelaki Melayu Islam ni, Melayu gitu je. Masuk Islam, dia takwi agama kepada mu'allah ni. Dia pun tidak hidup sebagaimana orang Islam. Semain puasa pun tidak. Minum arak berjudi contohnya. Kemudian dia dia maknanya isteri di muallah ni, dia cerai, dia tinggal dia apa semua. Lepas tu macam mana muallah ni? Dia akan kembali pada keluarga dia kembali. Lepas tu kita nak menghukum kesalahan tu mari daripada orang Islam. Sosana orang Islam tu sendiri. Agama nak menghukum dia pendidikan dahulu. Buih didikan agama comel-comel-comel-comel saja dia nak keluar agama barulah menghukum. Kalau mu'allah ni masuk Islam, kita tak peduli agama dia. Dia keluar balik daripada agama Islam. Lepas tu, kita nak menghukum. Dalam keadaan kita yang bertanggungjawab, kata tak agama kepada dia. Ini tanggungjawab besar pihak berkuasa lah. Orang lain tak boleh nak caput tangan. Tok Imam pun tak boleh nak caput tangan. Ada dalam kampung tu, mu'allah. Tok Imam tak boleh nak pergi paksa dia. Eh, kamu kena belajar agama. Tok Imam tak ada. hak oh. Ada ni. Pasangan dia lah. Pihak berkuasa agama lah kena sentiasa pantau. Buri pendidikan agama yang sebenar. Orang Islam ni hidup dalam keadaan agama yang sebenar. Dia masuk dalam agama Islam. Hidup dengan keadaan agama Islam yang sebenar. Nak keluar juga. Barulah Ada hukuman. Tapi dengan pendidikan dahulu. Kalau pendidikannya tidak ada. Tak kenal agama lepas masuk Islam. Hanya boleh berkahwin saja. Lepas tu dia anayai pula. Dia akan balik pada agama asal. Pada kita nak menghukum Agama tidak menghukum Pendidikan dahulu Itu agama Contoh-contoh Ini contohlah bila kita boleh pukul anak kita bila duduk semayang? 10 tahun. Lepas tu? 7 dan 10 tu didik. 7 dan 10 tu didik. 10 tahun semayang juga. Pau pukul. Tapi tujuh hingga sepuluh ni Didik semayang Serta bi'ah Keluarga tu keluarga semayang Keluarga semayang belaka Tujuh sampai sepuluh Didik dengan semayang Sepuluh degil juga Baru pukul Tapi kalau umur sepuluh tahun Anak tak semayang Nak pukul Mak ayah pun tak semayang Nak pukul macam mana anak Tak ni Maknanya tujuh Umur tujuh tahun Umur sepuluh tahun Mak ayah semayang Didik anak dengan semaya 10 tahun. Oh pukul. Sebab hukuman ini adalah pendidikan. Hukuman adalah pendidikan. Anak -anak. Tapi kena didik molek. Sosana agama molek. Degi juga baru hukum. Anak -anak. Sama juga. Mana kehidupan agama umat Islam ni. Comel agama umat Islam ni. Wakapi pun masuk Islam. Dapat kehidupan agama yang sebenar. Dapat ilmu agama yang sebenar. Tiba-tiba nak lari keluar, akan ambil tindakan. Gitu boleh ambil tindakan. Kalau suasana sekarang, kalau dengan hak masuk agama kapir kembali itu, kita nak hukum bunuh. Tak boleh gitu. Agama tidak seumpama tu. Agama bukan menghukum. Agama mendidik. Menghukum tu kemudian pula atas jalan mendidik. Yang kita faham oh orang murtad kena hukum bunuh. Dah tu orang murtad hak agama uh, ni ni hak mualaf kembali pada agama kafir ramal tu. Patut nak bunuh belaka? Eh tidak. Sebab kita tak wih didikan agama yang sebenar kepada mereka. Sebab apa? Sebab orang Islam tu sendiri pun tak ada agama yang sebenar. Oh, tak dilah. Pasangan dia tu pasangan dia. Keluarga pasangan dia. Tak ada agama. Kan tengok kan hak berkahwin dengan orang Islam, kan nak nak, kerana nak berkahwin dia masuk Islam, dapat pasangan yang baik. Dapat keluarga mertua yang baik. Akhirnya dia masuk Islam bukan kerana Islam. Dia masuk Islam hanya kerana dicinta nak berkahwin dengan orang Islam. Tak ada minat daripada Islam eh. Tapi oleh kerana dia cinta nak pada Islam, dia terpaksa masuk Islam. Tapi kalau pasangan dia orang beragama yang sebenar, Mertua dia tu... Orang agama yang sebenar... Akhirnya... Dia akan dapat didikan agama yang sebenar... Dia akan cinta kepada agama tu sendiri... Dan ada orang mu'allah... Masuk Islam... Kuat agama dia... Akhirnya bercerah dengan pasangan Melayu dia... Kerana pasangan dia... tak minat agama Islam... Oh gitu... Ada... Dia masuk Islam... Dapat didikan agama yang sempurna keluarga mertua didikan agama yang sempurna tapi pasangan dia tu jenis pesan laro keluarga -mer mertua tu mak mertua yang mertua tu baik sangat menantu yang mu'allah ni dapat didikan agama yang sempurna tapi anak tu sendiri laro anak tu laro akhirnya bercerah kenapa? kerana yang perempuan ni yang mu'allah ni jadi kuat agama tapi hok ni bercerai pun tetap dibela oleh mertua dia. Sebab apa? Sebab yang salah. Tu yang salah tu hok laro tu. Orang Melayu hok Islam hok laro tu. Ada seumpama tu. Jadi akhirnya mu'allah tu yang lebih kuat agama nak banding dengan orang Islam fasad. Walaupun asal dia masuk silang hanya kerana nak berkahwin je. Tapi dapat kehidupan agama yang sebenar. Hok gining tiba-tiba nak lari juga dak beragama sebenar barulah ada jalan untuk menghukum. yang kita faham agama ni nak hukum je bukan bukan. Macam kita kata berzina hukuman dia. Betul? Nak menghukum dekat dalam suasana sekarang. Dengan punca zina meluas. Tempat-tempat maksiat meluas. Konsert-konsert maksiat meluas. Itu semua punca zina. Berzina kita nak hukum, tak boleh kita kena tutup tempat punca zina beri didikan agama yang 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 sebenar tiba-tiba degil dia nak zina juga barulah oh boleh hukum punca zina dibuka luah tidak ditutup tidak dibenterah berlaku zina kita nak takak kita nak hukum gitu tidak eh, agama tidak seumpama itu Menghukum itu jalan terakhir selepas mendidik. Kita duk mikir, oh kalau nak sana hukum Islam sebab lagi rejang lagi habis lah, ramai mana orang Islam berzina. Anak orang saja tahun-tahun puluhan ribu dah. Pada ni? Tiap-tiap tahun puluhan ribu anak luar nikah. Anak luar nikah, hak hamil. Hak berzina, hak tak hamil. Hok tu hak terhamil. <coughs> Orang berzina ni dia nak elok daripada hamil. hok terhamil pun puluhan hari dah. hok berzina, hok pandai, hok jadi tak hamil. Jadi zina ni berluasa. Lepas tu, tunggu nak hukum. Dan kadang, -kadang suasana sekarang. Suasana agamanya lemah. Punca-punca maksiat banyak. Kita tunggu nak hukum je. Eh, dah, dah. Agama tidak seumpama tu. Beri didikan yang yang yang, yang secukupnya. Ha, kalau degil juga, berzina juga. Ini ah, hukuman dia. Atau agama. Beri agama yang sebenar kepada orang masuk Islam ni. dihidupkan hidup kadang -kadang agama yang sebenar dah. Dia mengerti dah agama Islam ni. Nak keluar juga. Ha. Barulah ada hukuman. Dah masuk Islam, mu'allah. Tak dapat ilmu agama sebenar. Pasangan dia pun jauh daripada agama Islam. Melayu saja je. Di Zolimi pula. Dia Anayai pula. Dia pun balik pada keluarga asal dia. Sebab dia terkontangkan dia balik pada agama asal dia. Keluarga agama asal dia akan pujuk dia balik pada agama asal lah. Orang Islam jahat. Ha. Pada ha, ni? Hak tu banyak berlaku. Cuma hak saya sebut tadinya, hak tu orang orang yang bukan Islam mualaf. Hak Islam comel-comel itu tidak ada undang-undang yang boleh menyekat. Umur 18 tahun ke atas bebas keluar agama, agama mana sekalipun, nak masuk agama mana sekalipun. Tidak ada undang-undang yang boleh menyekat. Ini bicara hak Orang kapi harbi diperangi Orang kapi murtad diperangi Dan disuruh kita bersedia Cari dan mengaji Akan ilmu peperangan Dan senjata Dan tadbir ha, Tadbir ni siasat politik lah tadbir ni Mana pun kena belajar dalam bak ilmu keduniaan Sebab apa? Sebab nak mempertahankan agama Oh ha, ni bagi hak pemerintah lah Bukan kita pula yang cari senjata Nak takak lah jadinya ha, Ni hak pihak berkuasa Hak pihak berkuasa Dia kena kuat uh, Mana uh, persenjataan dia kuat Sebab apa? Nak mempertahankan Nanti diserang oleh orang kapi Nak kena pertahankan agama Cari jalan menolak kejahatan dan kesalahan mereka Yang buat ananya ke atas kita Ni orang kapi, orang murtad ni Orang ananya kena cari jalan Nak tolok daripada kejahatan dan kezaliman orang kafir harbi dan juga orang kafir murtad dan mengaji ilmu siasah ilmu politik dan sebagai daripada ilmu yang dapat meninggikan agama Islam jangan meruntuh dan dan dan, dan. ni luah cerita nak jaga agama ni bukan hanya jaga diri agama tu Supaya jangan jatuh kapi Jangan uh, meninggalkan yang, yang diwajibkan Jangan melakukan yang diharam Kena ada persiapan Ilmu dunia pun kena kena tinggi Kena pandai belaka Sebab apa? Sebab untuk jaga agama Mana belajar ilmu dunia sekalipun Untuk jaga agama Tapi agama diri Islam, iman, Islam tu tetap dah Dia kena belajar ilmu hak Hak <coughs> moden-moden ni supaya boleh jaga agama belajar ilmu bak politik bak takbir untuk jaga agama dengan politik dapat ha, dapat memerintah dengan kekuasaan pemerintahan dapat jaga agama sebab dengan pemerintah ni boleh jaga agama boleh melemahkan agama boleh belaka bila ada kuasa pemerintah boleh belaka nak peting agama pun boleh. Nak no, uh, nak no. dunia pun boleh. Atas pemerintah. Lepas tu kena ngaji siasat politik kena faham. Yang kita anggap ah itu bukan hal agama. Ada ada. Siasat dan kita parti paridah. Politik agama. Politik sebahagian daripada agama. Nabi SAW menjadi pemerintah. Mentakbir Madinah. Kulafak Ur-Rashidi menjadi pemerintah mentakbir Madinah. Ketika Nabi SAW wafat, sahabat-sahabat terkemuka apa urusan mereka? Bermusyawarah untuk melantik Khalifatul Rasul. Saya nak anhu. Siapa yang mempersiapkan jenazah Nabi SAW? Saya nak Ali dan beberapa sahabat yang lain. Yang mempersiapkan jenazah Nabi SAW. Sahabat besar-besar bermusyawarat. Untuk melantik khali rasul. Pengganti rasul. Kalaulah pemerintah ni kerja dunia bukan kerja akhirat. Lah. Tergamuk sahabat. Jenazah Nabi mandi belum lagi. Ke bumi belum lagi. Sahabat sudah bermusyarat untuk melantik pengganti Nabi. Sebagai pemerintah di Madinah. Ada dia. Yang memandikan jenazah Nabi. Sana Ali karamallahu wajah. Dan beberapa orang sahabat Sahabat sahaja. Tapi sahabat besar-besar tinggal jenazah Nabi bermusyawarah untuk melantik pemerintah. Kalau melantik pemerintah ni bukan perkara agama. Eh, faham tak ni? Sahabat tinggal jenazah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sana umur yang menangis-nangis dengan kematian Nabi itu pun tinggal jenazah Nabi yang Salam bermasyarak untuk melantik Sunan bakal sebagai khalifah tu Rasul. Pengganti Nabi sebagai pemerintah di Madinah. Mana ini, ini kerja besar dalam agama. Jenazah Nabi dimandikan bukan bukan kerja besar tapi cukup dengan beberapa sahabat. Untuk melantik khalifah ni perlu pada sahabat yang ramai. Maka sebab yang ramai pun bermusyarat. Bukan tidak mementingkan jenazah Nabi... Tapi jenazah Nabi ni... Hanya beberapa orang saja yang menguruskan sudah cukup. Sebab jenazah Nabi ketika dimandikan... Tutup mata sebab terpandang aurah Nabi akan buta mata. Maka urusan tu diserahkan pada sana. Ali Karamallah wajahat. <tuh> Sahabat yang besar-besar ni bermasyarak. Untuk melantik pemerintah. Pengganti Nabi SAW. Kalau melantik pemerintah ni bukan perkara agama, boleh sahabat tinggal Nabi dia. Itu perkara agama yang so. Ni ada hok cakap je ni tak faham agama. Ah. Kita nak pilih hok mana-mana pun. Tuhan tak tanya di hari akhirah. Oh. Tuhan tak tanya. Masuk jambang keluar jambang pun malaikat catat kebajikan dan kejahatan. Melangkah ke jambang dengan tangan dan kaki kiri. Ha, huh, pahala dah. Keluar jambang dengan kaki kanan, pahala dah. Ha huh, pun akan dicatat, akan dibentang di masyar. Nak pilih pemerintah, tuan tak akan tanya dia kata. Ah ha, ni ni ni. ni. Orang yang mengasingkan politik daripada agama. Itu ajaran Kristian. Wa mali Isa li Isa wa mali Kaisar li Kaisar. Itu ajaran Kristian yang diselewengkan. Bukan ajaran Kristian yang asal hak pemerintahan urusan uh, ni, urusan dunia hak agama ha, suku hak pemerintahan suku itu ajaran kristian yang diselewengkan bukan ajaran Nabi Isa alaihi salam bukan kata politik suku agama suku itulah itu bukan ajaran Islam dan itu bukan ajaran Nabi Isa AS salam itu ajaran kristian yang sesat Oh, boleh kata oh tuan tak tanya. Kenapa tuan tak tanya? Sebab ini perkara berkait dengan kedudukan agama. Mana kena mengaji ni, kena mengaji sendiri tu kan? Dan mengaji ilmu siasah. Mengaji ilmu siasah kena belajar. Kena ambil tahu. Sebab apa? Nak jaga agama. Macam kita sekarang. Nak jaga agama macam mana kalau pendidikan tidak mementingkan mata pelajaran agama? Kita semua sekolah. Anak kita semua sekolah. Cucu kita semua sekolah. Macam mana agama? Di sekolah macam mana? Akidah macam mana? Cukup ilmu akidah fardu'ain? Pekat tasawuf macam mana? Cukup fardu'ain pekat tasawuf? Sekolah di bawah pemerintah. Apa anda ni Atau pentingnya pemerintah? Orang Islam buat lebih kurang. Tapi orang bukan Islam sangat mementingkan. Orang bukan Islam sangat mementingkan kekuasaan. Orang Islam, ya. Ha, kita ni, tak payah pening-pening kata. Kita parti gerakan sudahlah Tahu parti gerakan? Tahu parti gerakan? Ha? Tahu tak parti gerakan? Tak gerak tak boleh makan, dia kata. Haa, gitu. Tak gerak tak boleh makan. Oh, apa dia gerak dia. Dia tak penting orang kafir. Saya pernah dulu. Orang Islam ni, orang Melayu ni cakap hebat, cakap hebat. Orang bukan Islam ni dah cerdik jenis dungu gitu, ya. senyang, dungu lah, dah cerdik. Oh, Islam ni, orang Melayu ni kau macam proposal dah, ha, Hal politik ni cakap-cakap cakap cakap. Siapa tak mengundi? Orang balik, balik tak balik. Kenapa orang nak balik? Dah daftar pun masa tu. Masa tu bukan daftar yang otomatik lah. Dah daftar pun. Cakap politik macam profesor tau. Hak bukan Islam hak dungu ni. Balik. Hai, balik dia kata. Mengundi. Oh, dia. Ha, pentingnya dia. Hak kekuasaan orang bukan Islam. Orang Islam buat lebih-lebih kurang dia. Kita persoalan agama. Ha, kita persoalan agama, kita kena ambil ambil perhatian molek. Dan kita kena sederhana Jangan melampau Yalah terkadang kebaikan ni Kita nak hak baik belaka Tak dapat yang terbaik Yang baik Kan dia ada A capu A, A tolok B gitulah Tak dapat yang terbaik Dapat yang baik Yang baik tak ada Akhafu dararain Hak tak baik tapi hak lebih ringan kemudaratan dia. Ha gitulah. Memang kita nak yang terbaik tapi suasana sekarang ha, kita kena sederhana. Ada ketika kita kena kena tengok keadaan pandak ni. Ketika jalan luar kita lajukan sedikit. Masuk jalan sempit kita perlahankan sedikit. Masuk jalan kapung ada bonggo-bonggo tu lagilah kita perlahankan kena tutup jalan kita beritilah sekejap ada tutup jalan sebab dibaiki jalan contoh wakap pang gitulah orang oh, tengah jalan luah tengok awak jangan berkelahan pula marah dia orang ha gitu je kena hikmah kena bijak sana hasiasah ha, politik kerana agama jadi kalau kita kerana agama belajar agama molek padu'in tauhid pekotus belajar molek Politik, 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 politik. Fadu'in Tauhid tak belajar. Fadu'in Pekoh tak peduli. Fadu'in Tasawud tak peduli. Kamu politik kerana apa? Kerana agama. Agama kamu macam mana? <coughs> agama keluarga kamu macam mana? ha ni, no, tak betul. Berpolitik kena jaga agama. Apa agama kita? Islam, iman dan ihsan. Diri kita, keluarga kita, Fadu'in Tauhid, Pekoh, Tasawud. Kemudian kita bukan hanya belajar agama fadhail tarikh kata tasawuf, oh, kita mementingkan politik untuk kepentingan agama. Baru tu. Ada orang politik saja padahal ain tak belajar, ada orang pada ain saja politik tak peduli. Tak betul belaka gitu. Pada ain kena sungguh itu agama kita, politik kena bagi tahu sebab itu kepentingan agama kita. Tapi benda ni benda yang boleh, mana? Dia panggil apa? Yang boleh yang boleh dia yang boleh bertukar-tukar tengok situasi yang macam mana. Sebab kita bukan kerana kepentingan dunia, kita kepentingan agama. Kalau baik pada agama, kita terima walaupun daripada siapa. Kalau baik pada agama, kita terima. Tapi macam mana? Kita tengok molek. Jangan gopoh, kena sederhana. Tapi kita kena ada ilmu, kena ambil tahu kita ambil tindakan dengan hikmah bukan dengan ta'asub bukan dengan membuta tuli tapi hukum-hukum agama sendiri agama keluarga sendiri Islam iman ihsan tauhid pekoh tasaw oh panjang kita hari ni dok ha? dok macam kitab pati peridah dok Ha, Pati Beridah lah ni. Dan mengaji ilmu siasah dan sebagainya. Nak tinggal siasat politik macam mana? Mengaji, mengaji. Belajar, belajar. Belajar ilmu siasat. Ini agama yang syumul. Agama yang melengkapi. Ya ayol amanu dekulu mikafah. Wahai orang Arab imam. Masuklah agama secara keseluruhan. Agama merangkumi diri, keluarga, masyarakat. Dan agama merangkumi negara wajib mendirikan agama dan diri dan keluarga wajib ijma ulama mendirikan agama dalam negara agama yang syumul untuk diri kena berjuang sungguh-sungguh untuk keluarga kena berjuang sungguh-sungguh untuk negara kita kena berjuang sekadar kita lah kita berjuang sekadar kita ikut jamaah untuk menegakkan agama Islam begitu je mana kita bukan pilih-pilih ni Bukan pilih fadu'ain saja politik tak muscara. Pilih politik saja fadu'ain tak muscara. Itu bukan agama secara syumun. Masuk agama secara keseluruhan. Walatta tabi'u khutwati syaitan. Jangan kamu ikut jejak langkah syaitan. Apa jejak langkah syaitan? Ambil agama sebahagian-sebahagian. Itu jejak langkah syaitan. Mana beragama molek, pelihara agama molek. Itu kewajipan yang paling besar daripada pelihara kuliah yang enam. Dua pelihara nafsu, pelihara diri. Itu kuliah enam yang kedua. Wallahu a'lam. kitab Hidayatul Salikin Muka surat Lima belah Muka surat lima belah Baris bawah sekali Kala muallifu rahimahullahu muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin kelima kelima daripada fardu wudu yang enam perkara membasuh kaki serta mata kaki membasuh kaki serta mata kaki yang kita panggil buku lali dah no. Bukan panggil buku lali ha. Kenapa panggil buku lali Sebab kita pukul je Lali tau ha? Bukan di di tulang tu Kalau kita ketuk tu Dia jadi sengar ke apa hmm? Jadi lali ke apa ha. Buku lali Kitab ni kata Mata kaki Ada tak sebut mata kaki eh? Buku lali Yang pelik pula kan Mata kaki Oh di bawah pun ada mata juga. Ingat ke di atas je ada mata. Oh tu mata kepala. Hok oh, ni mata kaki. Oh kepala pun ada mata, kaki pun ada mata. Buku lali. Basuh kaki serta mata kaki itu fardu wudu yang kelima. <coughs> yang mana berkaitan dengan uh, membasuh kaki inilah yang diperingatkan membasuh kaki ni diperingatkan sebab kaki ni yang paling jauh dengan anggota yang lain kalau muka, tangan, kepala mudah. Kaki ni dia bawah. Yang mana kita ni kebanyakannya berwuduk dalam keadaan berdiri. Apabila berwuduk dalam keadaan berdiri nak basuh kaki tu dia jauh. <coughs> ada setengah-setengah tempat wudu dia buat tempat duduk. Ah ha, tu baru senang. Apabila <coughs> ada tempat duduk, ha, barulah senang nak basuh kaki. Tapi biasanya, Kalau ha, ada tempat duduk tu, hak OKU. Okay ha, dia tempat duduk untuk OKU. Okay tu kan eh? bukan tempat duduk untuk OKU okay untuk orang <coughs> macam orang tua-tua gitu tau. orang tua-tua kan? kan dia tak boleh nak berduduk serta berdiri dia pun <coughs> ada tempat duduk <coughs> dia lebih mudah makna masa basuh kaki tu nak gosok pun mudah kalau tidak kau berdiri begitu dia basuh pula dengan air pahit dia akan berlaku <coughs> israf dia panggil israf berlebihan ketika membasuh kaki. <coughs> Dia timbul israf berlebihan ketika membasuh kaki. Itu kalau guna air pahit. Kalau guna air kolok, kalau ekor kan kita berwuduk dan kadang berdiri. Maka dia pun ambil air kolah, disiram, disiram, dia dia dia, dia, dia pusing kaki. Ha, kuk jari, belakang kaki. Lepas tu dia ru ru disiram. Dia panggil apa ni? Berlebihan. Dia berlebihan ketika menggunakan air. Kalau air sendiri makruh. Kalau air wakaf haram. air sendiri makruh. air wakaf haram. Dia gosok dok dah. Dia ambil air kolah di sirang. Batu apa cetong? Berapa cetong? <coughs> Sebelah depan dia pusing dia punya tumit berapa cetong pula? Ada ni ni berlebihan menggunakan air air kolah tu air wakaf hukumnya haram hanya timbul air kolah basuh muka dalam kolah basuh tangan sampai siku dalam kolah sapu kepala dalam kolah air kolah lah mudah kita nak sapu kepala bukan membasuh kepala macam sebut mengelupas Air kolok, kita basuh tangan, kita pun sapu kepala. Kan mudah kan kalau air kolok? Kalau air pahit, kita ulu tangan kita buat pahit. Lepas tu kita pun sapu kepala dengan tangan yang basuh. Tapi air pahit itu buka ke tak? Air pahit itu buka ke tak? Tak buka. Tak masuk nak pari air pahit tu? Tak membazir air pahit tu? Ini hukbat sapu kepala kan? Sapu kepala, Quran memerintah, wamsahu biruusikum dan sapu oleh kamu akan kepala kamu sapu bukan basuh. Ha Quran perintah faghsilu basuh oleh kamu muka, tangan dan kaki basuh. Kepala sapu bukan basuh. Jadi nak mudah sapu kepala ni air kolah. Kita celup tangan kita dalam kolah, Ha, tangan kita basah. Air, zat air tidak ada. Kita pun sapu kepala. Tapi kalau air pahit, kita pun ulur tangan bawa pahit. Tangan kita basah. Kita pun sapu kepala. Air pahit tu ke mana? Ini bukan bukan majlis sya'alam alam. Majlis Syar alam kan? Dululah sekarang Allah alam. Ha? Macam mana? Dulu pergi majlis Syah Ulu tangan, air keluar. Lepas tu keluar tangan, air berhenti. Ulu tangan, air keluar. Keluar tangan, air berhenti. Darahnya pergi bandar. Kalau kapung pergi bandar. Kan dulu kan masyur kan majlis Syah tu kan. Ulu tangan, air keluar. Kita pun buat keluar tangan, air berhenti. Kita ulu pulak. Lepas tu buat keluar pulak. Budak-budak. Ulu pulak. Buat keluar pulak. Pulak. Pulak, pulak. Sekarang ni gitu lagi ke? Ha? Ai <laughs> <Haji> juga. <laughs> Dah tunggu ni. Kan show dulu. Kan mana ada pahit gitu. Air pahit tak keluar. Kita ulu tangan air keluar lah. Kita buat keluar tangan dia ada sensor dia lah. Air akan berhenti. Buat main lah. Ada pun pahit kita ni. Buka kuat-kuat. Masa dia, dia basah tangan tu. Buat keluar tangan dia pun sabur kepala. Air pahit tu masih lagi buka pada ni. Ha, kalau ikolah mudah. Ha, uh, ni ni basuh tangan sapu kepala. Jadi daripada basuh muka, basuh tangan sapu ke siku, air kolah tidak ni, tidak luwak pun. Sebab kita basuh dalam kolah. Macam mana basuh kaki? Kita air kolah ni, macam air kolah. Macam mana basuh kaki? Ha, tu ambil setong, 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 sirang, sirang tu. Jadi israf ke, berlebihan menggunakan air ketika membasuh kaki. Air wakaf hukumnya adalah haram. Hmm, macam mana? Sebab dia jauh daripada nak banding dengan anggota wuduk yang lain. Muka, tangan, kepala dekat. Mudah kita nak gosok, nak apa. Kaki kalau tunduk, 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 tunduk. Gos, eh, gosok kaki Kemudian angkat kepala daripada tunduk tu orang tua boleh jadi pening, boleh jadi hanyut. Dia tak boleh nak tunduk, tunduk, tunduk bengoh. Panggil tak? Tunduk, lepas tu bengoh. Bengoh panggil tak? Ha? Tunduk, angkat kepala. Tunduk, angkat kepala tu dia panggil bengoh. Bengoh ke apa? Ha? Bengoh. Ni kita tunduk, kemudian kita angkat. Bukan panggil bengoh. Tunduk bengok Tunduk bengok Pening kepala Tu tunduk bengok tu Kau panggil buat ni Bukan tunduk bengok Sebab tu kalau pahit ada tempat duduk Tempat duduk tu pahit kalau tak ada tempat duduk Macam mana kita nak pastikan Kita basuh kaki Rata Kita gosok Serta tidak berlebihan menggunakan air Ditekan basuh kaki ni sebab pernah berlaku pada masa Nabi SAW. Sahabat dia basuh kaki. Basuh belah depan Bukan buku lali. Tumik pun tak habis kata. Hak Nabi SAW dia. lil aqab. Celakalah bagi tuang tumik. Nabi kata. Sebab apa? Sebab tumik dia tak kata ketika dia membasuh kaki. Tumik pun tak kata. Tak usah kata buku lali. Ani ha, pernah tengok dak budak-budak basuh kaki? Budak-budak basuh kaki dia basuh belah depan je belakang je tak basuh. Dia ambil air di siram belah hadapan, belah belakang? Ha ni. Ha ni yang ha, berlaku pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Sahabat basuh kaki, tumit tak rata air. Ha, sebab kaki ni hak ha, ha, ha nak kena jaga. Kemudian kaki ni pula dia terkadang jari-jari kaki ni ada orang yang jarinya ber berdempek bukan renggang ha? ni jari tangan renggang senang senang rata air antara celah-celah jari ada pun kaki ada orang jari kakinya renggang ada orang jari kakinya rapat kalau tidak selati molek jari kaki itu terkadang air tidak meratai di celah jari kaki Ada orang kan dia celah-celah jari kaki tu jadi macam putih tu. Jadi macam putih. Apa? Uh, apa? Makan di air. makan di air? Dia kalau musim-musim hujang ni, kaki sentiasa basah pakai selipar ni kan. Dia akan jadi, eh, celah ni dia akan jadi mudah. Mudah luka sebab dia jadi orang panggil makan air. Jadi jenis jadi makan air ni dia rapat. Kalau kita tok-tok selati celah-celah jari ni, macam mana? air rata ke tidak celah-celah jari. Hak tadi bahagian tumit, bahagian buku lali kena jaga, takut tak rata air. Hak celah jari macam mana? Macam ni. Kemudian dalam kitab dia bicara bab uh, kaki ni, tapi ni kaki orang dululah bukan kaki orang sekarang. Ni bicara kaki orang dahulu. Yang mana kaki orang dahulu ni dia punya tumi itu jadi apa? Jadi kerang, kerang. Ada kerang. Bukan kerang orang makan tu. Kerang tu kerang. Ah ha, tu kerang betul doh orang makan tu lah. Hak makanan laut tu kerang. Hak kaki kerang ni sebutan dia guna. Hak kaki kaki yang mana? Ke kematu apa? Nah? Ha? Kerang. Kematu. Kematu. <tuk> kerang. Bahasa standar kerang. Duk. tu, Orang terang. Betul? Kematu. Hmm. Kematu. Dia... Ada orang ni... Dia... Orang dulu... Dia... Tayuh nak pakai selipar orang dulu. Dia selipar ni... Oh lah Kadang-kadang ada. Dia keluar kot kot, kot, kot... kot depan. Keluar kot dapur. Keluar kot depan. Keluar kot dapur. Selipar depan rumah dia tu kalau kat dapur dia akan lipar tau. Ada ni orang dulu. <tid> macam macam sekarang selipar banyak orang dulu. Oh dulu ni dia kadang-kadang dia suka berjalan dengan kaki ayam. Tak ada selipar. Dia punya tumit dia memang keras Memang kematu. Kita kata macam macam mati kulit dia tu. Sungguh ni. Kalau duri semalu tu pijak manis-manis dia. Eh. Kenal duri semalu. Eh, tak ada, tak ada. Dia pijak, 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 pijak. Maknanya kalau kita katalah dia punya kulit tumit dia tu kerah daripada lipat jepung lagi. Kenal si pajepung. Ha? Kau dah panggil si pajepung dah. Ha, dah panggil si pajepung dah ke? Pajepung lagi tau Apa boleh pajepung? Oh, si pa orang buat pergi jambang tulah, jambang masjid tu banyak si pajepung tu kan. Ha, kerah daripada pajepung lagi. Hmm, ada ni. Saya pernah dulu lah Dia berjalan kaki ayam atas ta yang sedang panas. Tengah hari betul-betul. Tengah hari, tengah klik-klik panggil. Tengah hari. Tengah hari ni bayangkan, ta tu panas macam mana. Dia berjalan atas ta tu, tak ada apa-apa. Lalu lori. Dia pun turun ke bawah. Turun ke bawah tu banyak mana batu kerikil. Atas ta tak ada batu kerikil. Tapi atas tak panah tengah hari. Kita turut belakang ni pakai selipar lah. Tunggu nak kena selipar. Ha, uh, dia kaki ayah. Atas tak panah tu tak ada apa-apa. Bila dat, apabila mari lori, dia akan turun ke bawah. Tapi bawah tu batu kerikir. Tajam-tajam. Tak ada apa-apa. Ha, -apa. uh, orang kaki seumpama ni lah. Dia terkadang pecah pecah pun tak rasa apa dia macam mati dah kulit dia ha, terkadang masa pecah telah masuk batu ke masuk apa-apa perkara sebab apabila tumit tu pecah tempat pecah tu panggil hukum zohi tempat pecah tu daging asalnya daging ni hukum batin hukum dalam kaki basuh zohi saja. tetapi apabila tumit tu pecah hok terbuka tu panggil zohir zohi kaki zohir kena ratakan air tiba-tiba tempat yang pecah terbuka tu lekat batu dalam tu lekat batu lekat batu tuang dia tak berasa batu lah. dia punya kulit je tu mati mati kulit dia jadi kalau dia tak tengok molek ketika dia basuh kaki maka ada ada ni ni kawasan kaki yang tak kena air. Ha tu. nak kita dia dia jaga ni. Kau bab kaki ni bab tumit kaki. Tapi ni cerita orang dululah. Orang sekarang ni tumit kilat. Orang sekarang tumit kilat ni orang dulu. Sebab dia boleh jadi masuk benda dalam uh, pecah-pecah di tumit tu dia tidak akan menyedari sebab kulit tumit dia sudah mati. Ini hak bahagian kaki. Yang pertama, jangan berlebihan ketika menggunakan air. Basuh kaki kena pastikan sampai ke buku lali. Termasuk tumit, termasuk tulang belakang buku lali tu. Apa panggil apa? Tulang apa? Tulang kering ke panggil apa? Ha? Tulang keting ke panggil? Hak tulang di belakang uh, mata kaki. Apa panggil apa? Tulang apa tu? Ha? belakang. Ha? kena jaga belah belakang. Tumit kena jaga, buku lali kena jaga, dia punya orak tulang belah belakang buku lali kena jaga molek. Kemudian celoh-celoh jari kena jaga molek. ni ketika membasuh kaki fardu wudu yang kelima. keenam tertik keenam daripada enam fardu wudu tertik. Tertik ni bersusung satu-satu anggota wudu tu tertik. Mualak, mualak hukumnya sunat. Tertik, tertik adalah fardu wudu yang keenam. Wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah mabtah alayna futuhal arifin Allahumma alimna ilma akdamin fa fahimna fa masabikin warzuqna ruqat talibin Allahumma zidna ilma wa alhikna bis salihin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahirabbil alamin